Lely, kau ni buat skincare review banyak. Entah macam mana kau try semua produk tu dalam satu masa yang sama? Macam mana kau combinekan semua benda tu? Diorang macam tak boleh brain macam mana kita orang try tau. Saya boleh cakap, ada certain skincare review, dia buat review ni based on diorang punya honest review. Which is, dia akan try produk tu dekat muka, dia akan try sendiri, dia akan feel the texture and everything. So, lepas diorang dah tahu efek, diorang dah nampak efek tu dekat skin diorang, baru diorang akan buat review. Tetapi, ada certain yang tak bertanggungjawab ni, dia buat review hanya di depan kamera saja. Which is, dia akan cakap semua best-best lah. Baik-baik, gempak-gempak. Boleh putih dalam masa 3 hari. Boleh flawless dalam satu hari. Boleh cantik dalam masa 30 minit. Ah, itu memang ayat-ayat orang-orang yang tak bertanggungjawab. Saya boleh cakap memang banyak sangat-sangat content creator sekarang yang buat hanya disebabkan dasar duit saja. Bukan disebabkan nak bagi good review ataupun honest review dekat orang. Kesianlah, bila tengok orang yang tak ada educate tentang skincare ni, kadang-kadang diorang ada knowledge pasal skincare, tapi mungkin knowledge diorang tak banyak macam kita orang yang buat skincare review ni. Kadang-kadang diorang percaya, netizen ni bila nampak yang gempak-gempak dia viral-viral, semua diorang nak beli, semua diorang percaya kan. Tiba-tiba bila beli lah produk Mercury, lepas tu breakout, bila dah breakout ha barulah nak belajar tentang skincare. Korang kalau dah beli produk, korang jangan excited balik rumah ha terus letak kat muka, terus try dekat skin, jangan. Sebab itu boleh menyebabkan korang breakout tau. So hari ni lain nak bagi tahu korang macam mana kita nak try produk tu dekat kita punya skin bila kita dapat produk baru. Okay, first thing first, korang kena letak dekat part bahagian lengan korang. Dekat sini adalah bahagian sensitif, which is kita kena buat patch test dulu. Patch test ni at least korang kena ambil masa seminggu sebelum korang letak dekat skin korang tau. Okay, the first thing first, korang kena patch test dekat bahagian lengan ni. Dekat sini korang biarkan satu malam and then korang tengok esok pagi kalau dia gatal ke, dia allergic, dia kemerah-merahan. Okay, so means korang tak boleh guna and dia sensitif dekat skin korang. Okay, contohlah korang tak puas hati lagi. Okay, tak apa. Kita tak nak try kat tangan. Kita try pula dekat bahagian sensitif area muka kita. Which is kita punya bawah dagu ni. Bawah dagu ni adalah bahagian yang sensitif ataupun dekat bahagian kita punya telinga. So, korang buat letak juga untuk satu hari. Dan esok paginya korang bangun, korang tengok. Ada tak efek-efek yang sama? Gatal, allergic ataupun merah-merah. Kalau tak ada, so korang boleh guna dekat bahagian muka. So, nak move dekat bahagian muka juga, ada step dia. Korang tak boleh terus letak dekat satu bahagian muka tau. Korang kena tahu part mana skin korang sensitif. Contoh macam Lely, Lely tahu my skin sensitif dekat bahagian pipi. So Lely akan letak skincare tu dekat one dot bahagian pipi je. So satu malam tu Lely akan biarkan and then dua hari Lely akan stop, Lely takkan pakai produk yang sama sebab Lely nak tengok efek tu. Sebab bila kita letak dekat muka, dia akan ambil masa lama sikit untuk tunjuk efek tu. Kalau dia ada naik tiny bump ke, naik acne, please stop. Kalau tak ada, baru korang boleh teruskan dekat satu muka korang. So sekarang korang dah tahu kan macam mana kita nak patch test dan macam mana kita nak try new product bila korang dapat produk baru. Okay.